Baik kembali dalam berita wilayah. Fokus bumi kenyalang hari ini pelantikan Datuk Seri Fadilah Yusof sebagai Menteri Peralihan Tenaga dan Daya Guna Awam bantu menyelaraskan semula dasar tenaga negara. Perinciannya kita langsung bersama rakan penyampai Vani Samaring di Kuching. Silakan V. Ya, terima kasih dia. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng berterima kasih kepada Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim kerana melantik Datuk Sri Fadilah Yusof untuk memegang portfolio Menteri Peralihan Tenaga dan Daya Guna Awam pada rombakan Kabinet Kerajaan Perpaduan semalam. Katanya dengan penekanan Sarawak kepada tenaga diperbaharui adalah wajar bagi ahli Parlimen Peter Jaya itu untuk menyelaraskan semula dasar tenaga ke arah meletakkan Malaysia sebagai hub hijau di rantau ini. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari menyatakan demikian dalam satu pesanan ringkas menerusi aplikasi WhatsApp malam tadi yang dikongsikan oleh setiausaha akhbar beliau Ambrose Cheng. Pembinaan Jalan Ulu Paku ke Ulu Kota yang merentasi kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Bukit Saban, Krian dan Pakan akan menghubungkan kawasan pedalaman di ketiga-tiga dun tersebut. Timbalan Premier merangkap Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan, Datuk Ahmad Douglas Ugambas berkata projek bernilai RM247 juta ringgit itu dijangka siap pada 2027. Kemajuan semasa projek tersebut yang diluluskan di bawah salah satu pakej Second Trunk Road kini 4.4% mendahului jadual asal. Tambah beliau, jajaran jalan itu nanti bakal memindikkan jarak perjalanan dari K ke Betung berbanding jajaran lebuh raya Penbonio sedia ada. Beliau berharap pihak kontraktor akan mengekal prestasi mereka walaupun menjangkakan berdepan cuaca hujan pada awal tahun depan. Jabatan Kerja Raya juga diminta melakukan pemantauan projek. Datuk Omar Douglas berkata demikian kepada pemerintah selepas mengadakan lawatan tapak projek itu semalam. Pihak berkuasa tempatan PBT bersama semua agensi di bawah Kementerian Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan (MPHLG) diminta terus mengukuhkan kerjasama strategik dalam membawa transformasi untuk Sarawak mencapai negeri maju menjelang 2030. Berucap pada Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2022 MPHLG di Kuching malam tadi, Timbalan Premier Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian memberitahu kerjasama itu penting bagi memastikan setiap agensi memberikan perkhidmatan terbaik serta efisien untuk kesejahteraan rakyat. Beliau yang juga Menteri Kementerian Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan turut menyarankan setiap agensi menerapkan semangat kreativiti dan inovasi dalam menambah baik atau memberi nilai tambah kepada perkhidmatan sedia ada ia bagi memenuhi keperluan rakyat selari dengan perubahan semasa. Justru Datuk Amar Datuk Sim berharap keterampilan dan kecemlangan setiap penerima anugerah akan mencetus komitmen yang lebih tinggi daripada setiap agensi di bawah MPHLG. Selain anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2022 MPHLG, beliau turut menyampaikan anugerah Kumpulan Inovatif dan Kreatif 2023 dan anugerah Smart Community 2023. Konsep reka bentuk sejagat atau universal design perlu diterapkan dalam alam bina pelbagai projek pembangunan di Sarawak bagi memenuhi keperluan semua golongan termasuk orang kurang upaya, warga emas dan kanak-kanak. Karena itu, Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi, Datuk Dr. Durrahman Junaidi berkata, penyedia dan pelaksana projek pembangunan di negeri ini mesti menerap dan mengaplikasikan keperluan accessibility komuniti tersebut, terutama kepelbagaian upaya dalam semua projek pembangunan agar dapat digunakan secara inklusif tanpa pengasingan. Tambahnya walaupun secara umum kemudahan bagi golongan berkenaan adalah mencukupi pada masa kini namun masih terdapat ruang dan aspek perlu dipertingkatkan. Ini termasuk memenuhi keperluan accessibility golongan OKU di luar kawasan bandaraya seperti di bandar dan pekan lain di negeri ini terutama melibatkan keperluan fizikal, cacat penglihatan serta warga emas. Datuk Dr Abdul Rahman ditemui media selepas merasmikan bengkel Training of Trainers dan audit akses dalam persekitaran alam bina di Kuching hari ini. Bengkel dua hari anjuran Dewan Bandaraya Kuching Utara, Kuliah Architecture and Environmental Design, Universiti Islam Antarabangsa, Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Pertubuhan Arkitek Malaysia bertujuan melatih dan meningkatkan kesedaran golongan profesional dalam industri binaan, pegawai pembangunan di peringkat pihak berkuasa tempatan, agensi kerajaan dan perunding profesional tentang accessibility community OKU dalam projek pembangunan awam. Komuniti penambang di tebingan kucing diminta mewujudkan persatuan bagi memudahkan penyaluran bantuan dari kerajaan. Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Henry Harry Jinat berkata, dengan peningkatan jumlah pengunjung ke bandar ini, pengurusan yang sistematik perlu bagi menjaga kebajikan komuniti itu. Jadi kalau kita mempunyai persatuan ini yang boleh bersama-sama bekerjasama dengan pihak SLB, Agensi kerajaan, kerajaan. Macam mana kita boleh membantu mereka seperti mana kita membantu pihak uh, pengusaha bas, kapal dan sebagainya. Jadi haluan kita sama. Katanya hampir ke semua penambang yang mencari rezeki di tebingan tersebut datang dari kawasan Semarahan iaitu kira-kira 60 km dari Bandarai Kuching. Datuk Henry bercakap kepada media selepas kempen keselamatan dan kebersihan sungai dan penyampaian peralatan keselamatan kepada peserta projek facelift perahu tambang Fasa 2 Old Kuching Smart Heritage di Tebingan Kuching hari ini. Pada majlis itu, bila turut menyampaikan bantuan jaket keselamatan dan alat pemadam kebakaran kepada komuniti penambang. Ketika ini, terdapat 40 penambang mencari rezeki di Tebingan Kuching. Seramai 121 orang menerima bantuan bencana ribut di kawasan Dun Bukit Asik dari Kerajaan Sarawak hari ini. Menurut Adun Bukit Asik, Joseph Chiang Jin E, yang merupakan sebahagian daripada bantuan disalurkan ke permangsa bencana ribut yang melanda Sibu awal April lalu dan mereka menerima bantuan berjumlah RM1,000 setiap seorang. This financial aid uh, receiving uh, from the Sarawak Disaster uh, Department, you know, so that can uh, can reduce the burden, uh, especially they spend a lot of money on the repairing and so on, and a lot of uh, damages uh, in the house. Selain bantuan daripada kerajaan negeri itu, pusat hibahnya sebelum ini juga telah menyerahkan bantuan baik pulih rumah kepada mangsa sebanyak seribu ringgit setiap seorang. Tedahannya bantuan itu telah diserahkan pada bulan September dan Oktober lepas. Selain penerima dari kawasan Dun Bukit Asik, mangsa dari kawasan Dun Pelawan juga telah pun menerima bantuan bencana ribut sama pada minggu lepas. Awal April lalu, penduduk di Bandar Sibu dikejutkan dengan kejadian ribut yang merosakkan ratusan buah rumah dan ribut itu dikatakan antara paling teruk pernah berlaku di Sibu dalam tempoh 50 tahun. Seorang remaja lelaki maut selepas kereta yang dinaikinya dipercayai merempuh belakang sebuah lori berhadapan Sekolah Kebangsaan Sedarat Engkelili pagi tadi. Menurut laporan Pusat Gerakan Operasi Bomba Sarawak, ketika kejadian lori tersebut sedang parkir di bahu jalan untuk kerja memunggah barang bagi pembinaan jejantas di kawasan tersebut. Pihaknya menerima laporan kecemasan kejadian berkenaan kira-kira pukul 8.35 pagi. Sepasukan anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Betong digegaskan ke lokasi kejadian mendapati mangsa tersepit di tempat duduk penumpang hadapan kereta dan mengalami cedera parah. Operasi mengeluarkan mangsa dilakukan dengan menggunakan peralatan khas. Identiti mangsa dikenal pasti sebagai Bong Kuet Leong berusia 16 tahun. Mangsa disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian oleh pihak Kementerian Kesihatan. Mayat diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya. Perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama dia di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Silakan dia. Baik, terima kasih V langsung dari Sarawak.